Yang berbahagia Datuk Seri, maafkan saya, Yang berbahagia Tan Sri Datuk Seri Dr. Abi Musa Ansyari Muhammad Noor, Pro-Chancellor Universiti Malaysia Pahang. Yang hormat Datuk Seri Ibrahim Ahmad, Pengurusi Lembaga Pengarah Universiti. Yang berbahagia Profesor Insinyur Dr. Wan Azhar Wan Yusof, Naib Chancellor UMP, ahli-ahli lembaga pengarah dan senat UMP, pemimpin-pemimpin universiti awam dan swasta dari dalam dan luar Malaysia, ketua-ketua jabatan, badan berkanun dan agensi kerajaan persekutuan dan negeri, ketua-ketua eksekutif sektor swasta, para ibu bapa dan graduan, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam sayangi Malaysiaku. Sempena pagi yang bersejarah ini, saya Nabilah Binti Rosli dari Fakulti Kejuruteraan Mekanika dan Perbuatan yang kini dikenali sebagai Fakulti Teknologi Kejuruteraan Pembuatan dan Mekatronik, amat bersyukur dan sukacita kerana telah dipilih untuk menyampaikan ucapan sebagai wakil kepada semua graduan yang telah menerima ijazah dalam sesi pertama Majlis Kovokesyen ke-14 pada pagi ini. Kepercayaan tersebut bukan sahaja merupakan satu penghormatan buat fakulti saya, tetapi juga satu penghargaan yang istimewa kepada para graduan lain yang terlibat dalam sesi pertama ini. Yang berbahagia Pro-Chancellor, tuan-tuan dan puan-puan, pengalamannya cukup panjang, perjalanannya cukup mencabar dan perjuangannya cukup gentir untuk membolehkan kami meraihkan detik kejayaan sebagai graduan pada hari yang bersejarah ini. Maka pastinya warna-warni keceriaan pada hari ini turut diselangi imbasan kami terhadap kenangan perjalanan silam daripada zaman kanak-kanak, alam persekolahan dan pengalaman kampus bersama sahabat handal, ibu bapa dan para pendidik yang tercinta. Perjalanan, pengalaman dan perjuangan tersebut bukanlah semata-mata dihiasi cerita ceria dan kisah suka. Saya percaya setiap daripada semua graduan sesi pertama Konvokesyen ini mempunyai cerita dan kisah tersendiri yang melatari perjuangan mereka untuk sampai ke detik ini. Ada yang pernah berputus asa akibat kegagalan, ada yang pernah kecewa akibat kekalahan, dan ada yang pernah menderita akibat perpisahan. Ada kalanya kekecewaan dan kesedihan tersebut dapat dikongsi dengan insan yang setia menemani. Namun, ada juga kalanya keperitan perasaan tersebut ditanggung tanpa sesiapa di sisi dan hanya mampu menangis seorang. Tetapi hari ini, alhamdulillah, dapat kami buktikan kesukaran pengalaman dan keperitan perjuangan tersebut sebenarnya azimat sakti yang membuahkan kejayaan cemerlang pada hari ini. Genggam bara api, biar sampai jadi aram. Alang-alang menyelup perkasang, biar sampai ke pangkal lengan. Membujur lalu, melintang patah. Sama ada graduan Doktor Falsafah, Sarjana atau Sarjana Muda, hari kejayaan ini saya sekalian raikan dengan penuh kesyukuran. Yang berbahagia Pro-Chancellor, tuan-tuan dan puan-puan, kami cukup sedar dan insaf bahawa detik kejayaan ini tiadalah seri dan maknanya tanpa kalunan penghargaan kepada insan-insan istimewa yang telah turut berkorban harta, masa dan tenaga selama ini. Justeru, tiadalah adab dan hilanglah berkat sekiranya insan-insan istimewa tersebut
tidak dimuliakan pada hari kejayaan ini, iaitu ibu bapa dan ahli keluarga. Yang telah membesarkan kami serta para pensyarah dan guru yang telah mendidik kami menjadi insan yang terpelajar. Maka, sepenuh detik bersejarah ini, saya secara peribadi ingin menunjukkan penghargaan khusus buat anggota keluarga saya, iaitu ayahanda saya sendiri, Encik Rosli bin Luding, dan bonda saya, iaitu Puan Rohani binti Mamat, atas pengorbanan besar mereka sejak dari detik saya dilahirkan sehingga kini. Terima kasih Abah dan Umi kerana sentiasa ada untuk kakak di saat kakak jatuh, di saat kakak jauh dari keluarga. Abah dan Umi sentiasa memberikan kata-kata semangat buat kakak. Terima kasih. 4 tahun setengah bukanlah satu masa singkat buat saya dan teman-teman program Dwi Ijazah menamatkan pengajian. Tempat jatuh lagi kan dikenal, ini kan pula tempat menimbul ilmu. Terlalu banyak kenangan pahit dan manis, bersengkam mata dan ada kalanya terpaksa mengorbankan waktu tidur malam kami, memerah otak dan mencari idea untuk menyesalkan tugasan akademik. Ditambah pula cabaran kami dalam mempelajari bahasa asing di sini. Mengenang kata-kata daripada ayahanda saya yang saya pegang sehingga kini, sebaik saja kita menetapkan destinasi dalam aplikasi Google Maps, ia akan memberikan kita beberapa pilihan jalan tanpa mengubah destinasi. Jadi, dalam kehidupan kita, tetapkan matlamat dan bersedialah dengan perubahan tanpa mengubah tujuan asal kita. Jangan berputus asa dan teruskan berusaha. Kalau tidak dipecahkan ruyung, manakan dapat saigunya. Alhamdulillah, hasil gigih dan berkat asuhan ibu bapa, bimbingan para pensyarah dan didikan para guru selama ini, kami berjaya mencapai kejayaan pada hari ini dan saya kini sedang berkhidmat sebagai jurutera di perusahaan automobil kedua, Sendirian Berhad Pro 2. Yang berbahagia, Pro Chancellor, tuan-tuan dan puan-puan, sebagai seorang graduan dalam program kerjasama dengan Karlsruhe University of Applied Sciences, Germany, izinkan saya juga menyampaikan ucapan dalam bahasa Jerman. Als Bachelor of Engineering in Mechatronik, ein Programm in Zusammenarbeit mit den Fachhochschule Karlsruhe in Deutschland, bin ich sehr dankbar, dass ich den Graduate-Programm Excellent Award erhalten habe. Mein Vater und meine Mutter sind sehr so, dass ich diese Auszeichnung erhalten habe. Danke UMP, danke Hochschule Karlsruhe. Maksudnya, sebagai graduan sarjana muda kepujian kejuruteraan pembuatan, program kerjasama dengan Karlsruhe University of Applied Sciences, Jerman, saya cukup bersyukur dengan pencapaian sebagai penerima Hadiah Kecemerlangan program Dwi Ijazah dan dapat membanggakan ayahanda dan bonda dengan penghormatan yang diberikan oleh pihak universiti sepenuh Majlis Kovokesyen ke-14 UMP ini. Terima kasih UMP. Terima kasih Karlsruhe University of Applied Science. Dengan kejayaan ini, maka
tibalah detiknya untuk saya dan teman seperjuangan sekalian melunaskan kewajipan sebagai warga negara yang patriotik dan bertanggungjawab serta menabur bakti sebagai alumni UMP yang berbudi. Sebelum mengakhiri ucapan ini, saya mewakili para graduan ingin merakamkan ucapan penghargaan kepada pihak Universiti Malaysia Pahang atas kesempurnaan dan kelancaran pengelolaan sesi pertama Majlis Kovokesyen ke-14 pada pagi ini. Pucuk pauh delima batu, anak 9 di tapak tangan. Walau jauh beribu batu, hilang di mata, di hati jangan. Sekian, terima kasih sehingga kita berjumpa lagi. Salam perpisahan, salam perjuangan. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.